Baik, kemudian di dalam yang keempat, di dalam khutbah tadi, apa yang Nabi buat? Nabi mengajar supaya kita, memberi nasihat kepada kita, menyuruh berbuat yang baik, meninggalkan kejahatan. Baik, sebab itu tuan-tuan, waktu dengar khutbah dengan waktu mendengar tazkirah ceramah berbeza. Baik, waktu dengar khutbah, sama ada khutbah Jumaat atau khutbah ni apa nama, nikah pula, khutbah raya, kedudukan kita ialah di atas saf. Di atas saf. Okey, tu khutbah. Waktu dengar tazkirah boleh duduk je ni. Boleh duduk keliling ni. Ni tuan-tuan ni duk jauh pada saya lah, penjarakan sosial. Kalau tak ada COVID hari tu, rapat-rapat kita duduk. Tetapi waktu dengar khutbah tak boleh duduk macam ni. Tak boleh pula tuan-tuan duduk rapat-rapat macam dengar ceramah. Waktu dengar khutbah duduk di atas saf masing-masing, dengar dan menghadap ke arah kiblat. Tiada sunat menghadap ke arah apa nama, menghadap lain daripada kiblat. Contohnya duk menghadap apa nama ni, mimbar. Yang depan boleh menghadap mimbar, yang belah sini dia kalih menghadap ke mimbar, yang tepi sana dia menghadap ke mimbar. Tidak harus, tidak sunat pada dia. Sunat pada dia tetap dia menghadap ke arah kiblat walaupun dia nampak dinding saja. Jangan duk pusing pula menghadap ustaz tu pula, buat lengkungan pula waktu ustaz tu baca khutbah. Tiada sunat macam itu. Sunatnya ialah duduk di atas saf masing-masing. Itu ketika mendengar khutbah Jumaat ataupun khutbah hari raya. Dan tak ada aktiviti-aktiviti lain. Nyembang tak boleh, cakap tak boleh. Okey, tuan-tuan ambil jari, duk lukis atas kapet tak boleh. Kapet tebal. Hak baca khutbah tu pula boring pula. Kita ambil duk lukis atas kapet, penting padam, lukis lagi, tak ada pahala. Okey, apa atas lagi tuan-tuan duk balas WhatsApp kat mana masjid buat apa sembahyang Jumaat lah bodoh. Waktu orang sembahyang Jumaat baca khutbah hang baca WhatsApp, main WhatsApp, ni tak ada. Sebab tu dia antara benda yang kita kalau boleh elak, boleh elak-elak lah. Yang duk tolak tabung waktu Jumaat, elak tabung, tak pun ada hak duk bawa waktu. Dia tak ada aktiviti lain. Aktiviti lain hanyalah mendengar khutbah Jumaat. Jadi kalau kita boleh elakkan benda tu, elakkanlah. Ni duk bawa tabung, pakat duk gagau, duk cari, duk lunjuk kaki ke depan, kena punggung orang depan pula, apa? Sudah tuan-tuan ni duk bergaduh pula. Saya pernah tengok tuan-tuan sekali, yang tukang angkat tu, dia tu macam OKU sikit. Tukang bawa tabung tu, dia OKU, lembek jalan ni. Orang tu bagi RM5 depan saya. Dia buat pula, ni RM5, aku nak bagi RM1, bawa balik 4. Tuan-tuan faham tak? Dia RM5, dia nak bagi RM1, dia minta balik RM4 dekat budak tu. Budak tu jawab, habis apa saya lagi main balik Dia pusing satu masjid, dia mari balik kat orang tua tu. RM4 RM4 dah. Nganga saya tuan-tuan. Bukan setakat saya menganga, ni Tok Imam pun menganga. Habis sembahyang saya tegur Tok Imam, kenapa tak tegur? Saya nak tegur, saya rosak pahala. Dia kata apa kat saya tau? Tak ada dalam teks khutbah. Sudah tuan-tuan. Waranya tu imam. Dia boleh jawab tak ada dalam teks, nak tegur apa? Itu satu contoh tuan-tuan. Belum masuk hak tertolak lagi, yang tak ada tukang heret, yang tolak beroda tu pula. Tolak hilang terus tuan-tuan. Dia tolak hujung-hujung tu, lepas ke pintu ada pula orang tunggu balik pagar, lebuh 2 tong setiap minggu tuan-tuan. Sebab tu ada setengah masjid dia edarkan masa bila habis sembahyang. Waktu tengah baca doa ke, waktu apa ke, dia edar. Setengah je tang kuasa masjid tak setuju. Sikitlah dapat ustaz. Setengah masjid jemaah dah balik. Tu yang kami collect waktu khutbah, orang tak balik. Waktu tu dia pun kena bagi. Kami ikut cakap ustaz, dapat separuh ustaz, 4,000 bulan lepas. Sekarang 2,500 ustaz. Separuh lari ustaz. Rugi betul ustaz. Hang nak sembahyang ke, hang nak cari untung? Nak dapat pahala ke, nak dapat apa? Kalau kita ni niat nak bagi, kalau tukang tabung tu tak berjalan, memang kita cari tabung. Dia kan cari tabung, dia bukan cari tukang bawa tabung. Tukang tak bawa pun tak apa, tetap dia cari tabung. Dekat tiang sana ada, dekat pintu sana ada. Tuan-tuan kalau bercakap lah, mana dia yang tukang bawa tabung, saya nak derma ni. Dia tak mari, saya tak bagi. Ha, ini kedekut. Yang depan sana ada tabung, yang tabung dengan batu mu ada, kenapa tak sedekah? Kalau kita ni niat nak sedekah, tukang bawa tabung tak ada pun, kita akan cari tabung, sebab niat kita memang nak sedekah lah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, Nabi SAW bersabda, yujzi'u anil jama'ati iza marru ayyusallima ahaduhum wa yujzi'u anil jama'ah ayyarudda ahaduhum. Memadailah memberi salam dari perhimpunan 2-3 orang apabila lalu mereka itu, bahawa memberi salam itu salah seorang dari mereka, dan memadailah buat menjawab salam daripada perhimpunan 2-3 orang bahawa menjawab salam seorang daripada mereka. Baru kita sebut tadi bab bagi salam dalam perhimpunan. Okey, tuan-tuan bila masuk dalam masjid, orang tengah ceramah ke apa ke, jangan duduk depan pintu, "Assalamualaikum." Jangan. Tak payah. Tak ada sunat pun. Duduk pelan-pelan, bagi salam pada orang sebelah. "Assalamualaikum." "Salam." Ah, cukup. Kata Nabi, memadailah. Dapat dah pahala. Dia duduk sebelah muka pintu, sebelah abang yang pakai baju purple. "Assalamualaikum." Wassalam. Ada dengar ceramah sudah. Jangan duk menjerit pula. Waalaikum. Semua jawab waalaikumsalam. Dengan ustaz jawab sekali. Kena 10 orang datang tuan-tuan, tak mengajar malam tu jawab salam tuan-tuan. Sebab tu tak memadai. Ya tak payah, cukup seorang bagi salam, yang seorang jawab. Tak payah semua yang datang tu kena bagi salam. Serentak satu kereta, serentak satu kereta datang, 5 orang satu kereta masuk dalam masjid, 5-5 bagi salam. Tak payah. Memadailah yang paling awal masuk, dia bagi salam, "Assalamualaikum." Senyap-senyap untuk orang yang hampir dia. Yang 4 orang tu pun dapat sekali pahala dia. Cukuplah seorang menjawab salam. Kita yang ramai-ramai ni dapat pahala sekali atas seorang yang menjawab tadi. Sebab apa? Sebab menjaga maslahah. Kita duduk di dalam perkumpulan. Yang saya sebutkan tadi macam pengajian kita ni, macam majlis ilmu kita ni. Baik, kemudian Nabi SAW berkata, yusallimus saghir alal kabir, wal maru alal qa'id, wal qalilu alal kathir, wal rakib alal mashi. Muttafaqun alaih. Nabi SAW berkata, yusallimu as-saghir alal-kabir. Orang yang muda, orang yang kecil memberi salam kepada orang yang besar. Baik, macam mana cara nak bagi salam? Yang muda bagi salam pada yang tua, yang kecil bagi salam pada yang besar. Ha, itu nombor 1. Wal-maru alal-qaid, yang berjalan memberi salam pada yang duduk. Wal qalilu alal kathir, yang sedikit atas yang ramai. Dan ar-rakib alal mashi, yang naik kenderaan memberi salam pada yang berjalan kaki. Ini adab memberi salam. Okey, adab memberi salam. Ada salam yang wajib, nama dia memberi salam dalam sembahyang. Tu rukun tu wajib. Bila sebut wajib, bila sebut rukun, kena betul lah. Assalamualaikum warahmatullah, kena betul. Jangan assalamualaikum lah, innaka hamidum majid, assalamualaikum warahmatullah. Ha, tak mau. Sebab dia sebut salah, dia tak sebut assalam. Pasal dia rukun, dia kena betul. Ada yang bagi salam langsung tak dengar. Kamu ni mengah ke apa? Bagi salam kena dengan telinga, dengar dia assalamualaikum warahmatullahi, kena dengar pada telinga betul, dan kena dengar pada telinga dia. Itu nama dia salam yang wajib. Ada salam yang sunat. Salam yang sunat ni hak di luar tadi, main jumpa tengah jalan assalamualaikum. Yang di sini tak apalah kalau tak ikut tajwid pun, taklah salah assalamualaikum 6 harakat kum ni tak apa. Assalamualaikum lagi tak jawab, lagi panjang kum. Mula-mula pendek ya assalamualaikum, pendek ya assalamualaikum. Yang tu tak apa, bukan di dalam sembahyang. Yang salahnya dalam sembahyang bunyi je tu. Tok imam bunyi salam assalamualaikum. Sudah tuan-tuan, tok imam jawab, makmum semua-semua jawab salam, tak sembahyang bapak amal. Kena beza tu, yang hak dalam sembahyang lain, yang di luar sembahyang lain. Dia kaedah gitu lah hak bertajwid, hak Al-Quran tadi. Yang kena betul cara sebutan dia, yang menjadi rukun. Tahiyat tu rukun, kena betul dia. Fatihah tu rukun, kena betul dia. Ayat Quran kena betul. Salam kadang-kadang bunyi tu pun tak cantik, tak ada pahala lah bunyi tak betul. Assalamualaikum tak betul tak? Walaupun dia tak perlu, tapi tak betul sebutan dia. Assalamualaikum tak mau tak? Akum lagi tak ada pahala. Kita bagi salam ni untuk dapat pahala, bagi betul-betul lah assalamualaikum. Engkau Assalamualaikum bagi apa kamu ni kom-kom-kom, tak ada pahala. Kita nak buat pahala, jadi buat yang terbaik bila kita bagi salam. Dan Nabi sebut orang yang kecil bagi salam pada orang yang besar, orang muda bagi salam pada tua, tu tertib dia. Yang kedua, orang yang berdiri bagi salam pada yang duduk. Kemudian orang yang sedikit bagi salam pada orang yang ramai. Dan yang keempatnya, orang yang menunggang, orang yang berkenderaan memberi salam kepada orang yang sedang berjalan kaki. Jadi begitulah tuan-tuan, bila adab kita nak memberi salam, ya, sebut betul-betul. Jangan kita main bagi salam kok suka kita.